Hello, hi everyone. Hi Huji. Hi Shazizul Fitriana. Hi Bikwan. Hi Ahmad Solihin. Hi Amirul. Hi everyone. Okay, so this past two days before this, aku ada explain about the Galaxy S21 series. Yang aku explain is about the Galaxy S21 Ultra, which aku dah cakap about the design and the camera semalam. So hari ni aku nak explain about the performance. Alright. Hi, hi Bikwan. Hi Ayah. So hoping everyone staying safe. Okay, just stay at home. Okay, so as I mentioned earlier, today aku akan cakap pasal the performance. But before that, I just want to do the shout out for Samsung. So you guys boleh dapatkan this phone, Galaxy S21 series or Galaxy S21 Ultra or Plus 5G now, sekarang, untuk enjoy complimentary Galaxy Fit 2 Smart Tag and Wireless Charger Trio. And boleh pilih nak dihantar ke rumah ataupun korang collect sendiri dekat Samsung Store. Cepat sebab stock yang mana ada. And link dah ada dekat bio aku, korang boleh just tekan. So let's begin. This phone, bila sampai kat aku je, aku test, memang laju. Serius laju. Sebab apa? Sebab dia ada Exynos 2100 processor. Dia guna the latest processor and Samsung most advanced processor that allows dia boleh faster loading, seamless multitasking and efficient power consumption. Apa yang dia cakap by faster loading and seamless multitasking, dia macam korang nak switch between apps, semua laju gila. Contoh aku tunjuk. Contoh, okay, aku nak masuk Instagram. Dia punya nak apa, nak tengok story pun macam tak ada lag apa, memang laju gila. And then korang nak just switch tu tengok Twitter pula, and then switch between apps, masuk Lightroom, Twitter, Instagram, dia terus load. So memang really fast loading. Also dia ada super smooth 120Hz refresh rate punya screen, which is boleh allow nak swipe IG story ni jadi laju. Also main game yang laju-laju also smooth. Let me show you satu game. Contoh tengok dia punya Super AMOLED. Not Super AMOLED, dia AMOLED 2x display screen, very HD. Contohlah, tunjuk Ni aku main Asphalt because Asphalt. Aku suka racing. Ya, dia punya grafik dia, dia punya speaker pun not bad, very smooth. Oh yo, nanti aku tak tahu. Tengok dia punya grafik, all the effects. Very smooth, really. Okay, contoh dalam from this game, aku nak just keluar, tukar kepada Instagram, still lagi very smooth. Like no problem, dia tak ada lag or what. Because of that Exynos 2100 processor. Tengok cepat je. Okay. Ya,
very clear because of the AMOLED 2x display, which is for this phone S21 Ultra, dia ada 6.8 inch, which is very big. So memang puas gila nak buat kerja or puas gila nak tengok. Kalau nak tengok movie or what, sangat puas. Which is for me as a photographer, I love this big screen because senang I nak tengok what I capture. Or hi Tian Chat, cantik. Alright, senang I nak tengok what I capture, or I record video pun senang nak tengok all the resolution, all that, because of that big screen. For S21 Plus it's 6.7 inch, and for S21 it's 6.2 inch. Okay, tengok siapa yang ada join. Oh, hi. Okay, so talking about that Exynos 2100 processor, also they equipped with super smooth 120Hz display and AMOLED display, how about the battery, right? Don't worry, because this S21 Ultra 5G dia ada 5000 mAh battery, which is really really, macam mana cakap, very cukup lah untuk kegunaan harian. Because to be honest, I use this phone untuk tangkap gambar, untuk editing, also streaming all the Instagram, Twitter, all that. And sekarang boleh tengok it's 66%, which is last I charge this phone is yesterday evening. Yeah, not yesterday evening, yesterday noon. Last I charge this phone, and I edit the photo last night. Also I play some game to test this phone last night, and I stream Instagram, Twitter, and now it's 1:30 and it baru tinggal 66%, which is really really good because of that 5000. So I don't have to carry power bank with me. Yeah, no need. This phone only you can boleh tahan dah sehari dua hari dah macam tu, dah tak payah bawa power bank dah. Also, tapi kalau contoh macam dah habis bateri pun, korang tak payah risau. Sebab apa? Dia dah equipped with that super fast charging. Korang just cucuk dekat super fast charger dia, just take around 45 to 1 hour, dah full dah. Which is selalu bila macam bateri dah nak habis, aku just cucuk, aku pergi masuk mandi, all that, pergi toilet, aku keluar dia dah naik berapa persen dah. Sekejap je. Talking about that, no. Let me talk about memory and storage. So memory and storage, S21 Ultra ni dia start with 256GB with 12GB RAM. Also dia ada juga yang 512GB with 16GB RAM, which is for me 256 pun dah cukup dah, because I use aku tak simpan everything inside lah. Macam contoh aku shoot gambar or what, selalu masuk dalam PC juga. So 256 dah cukup. Tapi for people yang suka letak everything, all the selfie, all the moment shot yang korang tangkap, gambar dengan member ke, dengan family or what, Go for 512, dah puas hati dah. Also this phone dia ada hyperfast 5G ready. I mean 5G, and it's future proof. Maksudnya dia boleh support 5G network speed. Tapi korang tak perlu risau sebab dia dah auto, fully automated, which is kalau korang pergi tempat 5G yang ada 5G punya line, phone ni automatic akan terus jadi 5G and really laju. Macam aku pergi, macam aku dekat area aku, belum 5G lagi tapi dia dah really good dah. Okay, one more feature. Korang boleh share the power. Contoh, korang tak payah bawa power bank, tapi phone ni boleh jadi power bank untuk kawan-kawan. Which is dia dah ada 5000 mAh. Korang just turn on that, apa nama, wireless power share. Korang boleh just letak phone ni ada NFC, letak dekat belakang ni, korang boleh share dah ada Samsung device. Boleh charge. Contoh macam
aku tak enable lagi, tapi kalau macam letak ni Samsung Galaxy Buds dah habis bateri, aku just letak kat belakang ni and dia akan automatic charge. And charging dia pun laju. So other phones pun boleh letak terus. So dia jadi senang lah, dia boleh jadi power bank. So that's about the performance lah. Hi everyone. Hi Syahidah Omar, Ajit, Munir, Jazlan. Charger jual asing kan? Payung gambar, kamera tu satu. Okay lah. So semalam aku ada shoot gambar kamera ni. Okay, ni pagi tadi. Yes, 31 Januari pukul 7:38 pagi tadi punya sunrise. Ni aku guna 30 times zoom. Tengok tu. Matahari kot. Siap nampak lagi awan-awan dekat situ. Ni gambar yang aku shoot pagi tadi. Also ni 10 times zoom. Cantik kan? Tak payah nak edit kan? So memang betul-betul aku memang impressed dengan kamera dia. Okay, ni collection gambar semalam yang tak edit. This is out of camera. Boleh tengok camera, boleh tengok color dia. Really out of daripada kamera, SOC dia. Tak ada edit langsung. Boleh tengok color dia really really original. Also because of this screen, this AMOLED 2x display screen, dia buat gambar apa yang korang capture, apa yang korang tengok from this screen, dia nampak super cantik lah. Ni yang version yang aku dah edit. I just put some warm inside untuk ada mood. So screen dia memang very laju. Rasa sedap gila untuk nak play around with something. Let's say masuk Instagram, korang just boleh scroll and without ada lagging, all that. Tengok story pun best gila. Laju je, very very smooth. Tukar apps, masuk apps lain. From Twitter, masuk gallery back, masuk Instagram. Very very smooth. Big one, I can be a professional photographer now. Yes, everyone can be a professional photographer. Tambah-tambah bila ada this phone. Seriously, gambar-gambar yang I tunjuk semalam tu, everything is really from auto mode. Tak ada guna pro mode or manual mode. Semua auto mode. So from there, macam siapa-siapa yang tak tahu pun, just point and shoot pun dah boleh get a good photo. Power, sumpah lawa. Thank you, thank you. Biasa edit gambar guna apps apa? Selalu I use Lightroom, tapi semalam I ada test using default Samsung editor inside the gallery. Pun dah not bad lah. Let me show you lah. Senang. Contoh ni dah edit. Okay lah ni. Tu lah. Ni Samsung default editor yang dah memang ada. Dia dah ada banyak filter kat dalam. So you just pilih je nak yang mana. Super senang. Macam ni. Aku suka desaturate punya gambar. Contoh aku pilih ni. Then boleh masuk sini, boleh adjust the brightness. See that? Dah macam editing tutorial lah. So siapa record ni boleh lah belajar. See? Dah siap edit. Settle.
Or other things is I just use another editing apps which can go more lah, lagi senang. Tapi sebabkan this Exynos 2100 processor nak edit pakai ni laju gila. Rasa macam very smooth lah, senang. Hi everyone. Hi Fazli Ismail. So, anything regarding this phone, korang boleh tanya sekarang. Aku boleh explain apa dia punya bagus dia, which is laju gila. Dia punya screen dia memang sebabkan refresh dia 120. Boleh lah aku tunjuklah terus ni. Senang sikit nak tengok. Tengok setting dia, tengok display dia. Okay, kita boleh just change from light to dark. Aku lagi suka dark. Boleh schedule. Also motion smoothness, adaptive or standard. Adaptive ni macam korang tarik dia macam flowy gitu. Oh, ke tepi. Flowy gitu. Screen mode also boleh pilih from vivid or natural, which is aku lagi suka natural lah. Which is ramai juga suka ni eye comfort shield adaptive. Screen resolution. Okay, tengok dia ada HD plus, dia ada full HD and WQHD. Hi Zik, rindu kau. Hi Man. So easy to edit photo. Yes, very very easy to edit photo. Which is your favorite camera lens? I love the ultra wide because ultra wide ni can give you, as me as photographer, ultra wide boleh buka your creativity more because you can see more things inside your frame. So the ultra wide is really good lah. The sound quality. Let me show you. Sekejap, ya. Macam mana nak tunjuk eh? Okay lah, kita buka YouTube je lah. Kita buka, kita test dia punya speaker eh. If I kill someone. Okay, kita ambil yang biasa-biasa punya. Banyak pula ads sekejap eh. Battery speaker kat sini. Also from dekat atas. So very stereo, very, dia macam surround sound. Okay, contoh sound dekat, kalau sound, kita tengok sound dekat dalam game lah. Hello everyone. Hi. Hi Alibai, Tian Chat dah. Hi Pudin. Itulah. Okay, dengar sound dalam game. Dengar tak? Very good sound. I love it when bila tiba-tiba suara kat sini and then tiba-tiba suara tu datang from here.
Tengok grafik dia guys. Grafik dia cantik gila. So siapa-siapa yang main PUBG or Mobile Legend, all that, apa grip kat tangan pun sedap because of the matte glossy finish. Alright, tak boleh main lama-lama, nanti lupa tengok buat live. Smooth, berapa screen refresh rate ni? 120Hz. Oh, sambal kacang korpes, saya macam kenal. 120Hz refresh rate. Plus tadi aku guna, aku buka full HD punya, WQHD Plus punya resolution. And sedap lah. So nak grip pun dia sedap. Dia tak besar sangat, dia tak kecil sangat. Also belakang ni ada dia glossy matte and the material dia sedap. So macam very very good lah. Aku jarang main game dekat phone, so aku more on camera. Selalu aku pakai phone for camera, also nak scroll something, all that. Banyak aku guna phone lah. Oh, dan aku dua dah. Okay guys, ada soalan apa-apa, can explain. Hi. Thank you Kudin. Adeba. boleh kali ni klien ni nak shoot sambal kacang dah boleh guna ni. Seriously best. Memang sharp. Boleh buat close up, boleh buat macro shot dekat kacang-kacang tu, nampak all the details. Serius. Tapi price naik sikit lah. Okay lah guys, so tu all about the performance. So one more time, aku nak shout out for Samsung. Korang boleh dapatkan Galaxy S21 series, S21 ke Ultra ke Plus ke sekarang. And boleh enjoy complimentary Galaxy Fit 2 Smart Tag and wireless charger trio. Lepas tu boleh pilih sama ada nak deliver ke kat rumah korang, ataupun kalau rajin nak pergi ke pick up dekat Samsung Experience Store nationwide pun no problem. Kena cepat sebab free gift tu ada stock dia. So while stock last, link ada dekat bio aku. Korang boleh just tekan and beli. Sebab takkan menyesal lah. Macro shot cun tak? Cun. Serius cun. Okay eh. Contoh eh. Ini tunjuk contoh lah. Dia macro dia tak ada mode apa. Dia cuma just turn on camera. Buka ultra wide. Nanti dia akan detect sendiri. Detect sendiri yang kamera kita dah dekat. Okay, ni dah paling closer. Tengoklah sharp dia. Nampak segalanya lah. Okay lah, malam ni aku pergi ambil lah sebab diorang ramai kata sekarang tengah full moon kan. Okay eh, ni nampak tak dia punya detail? Sharp kan? Really, really sharp. So macro mode dia tak payah nak tekan, nak cari dalam kamera tu or mana macro mode dia, tak payah. Just turn on dia punya ultra wide and boleh pergi dekat because dia kan auto enable terus. Okay guys, so I think that's about it. Oh, film dah habis lah. Alright, so boleh dapatkan Galaxy S21 series 5G now. Enjoy complimentary Galaxy Fit 2 Smart Tag and wireless charger trio. And boleh collect sendiri atau deliver. Boleh collect dekat Samsung Experience Store nationwide. And free gift also while stock last. Link ada dekat bio aku. Okay. Nice, macro mode auto. Edit aku dah try buat dua-dua fit. Dekat third party pun dah, daripada Samsung pun dah. And dua-dua good.
Okay guys, so aku end live ni di sekarang. Good. Thank you for joining. Thank you for supporting. And kita dah habis dah this virtual festival. Hope to see you another time. Nanti boleh tengok segala gambar-gambar yang aku akan review for this phone. Aku akan post some gambar yang aku shoot guna ni. And okay lah. Goodbye. Assalamualaikum. And good evening everyone. Bye bye.